Selalunya kalau batuk ni, dia ada 4 kawasan yang kita akan perhatikan ni. Sama ada masalah tu berpunca daripada masalah sinus. Nombor 2, kalau masalah berpunca daripada masalah tekak. Paling biasa yang tekak adalah masalah tonsil. Jadi kita guna tonsil. Yang ketiga, masalah di paru-paru. Kalau ada masalah contohnya asma atau orang yang chronic smokers, dia boleh menyebabkan paru-paru dia macam berair, so dia akan menyebabkan chronic cough. Yang keempat, masalah batuk adalah boleh disebabkan kalau kita ada masalah gastrik. Kita panggil gastric reflux. Asid daripada perut dia reflux, dia naik ke atas, so ini akan menyebabkan batuk. So kalau batuk datang ke klinik kita akan tengok 4 kawasan ni: sinus, tekak, paru-paru, masalah paru-paru atau masalah di perut, gastrik. So 4 ni. And then kalau batuk yang biasanya batuk ni, kalau kita dah ambil rawatan di klinik luar, sepatutnya dalam tempoh 3 ke 7 hari dia akan berkurangan dan akan hilang terus. Masalahnya kalau batuk berpanjangan lebih daripada 7-10 hari sehingga ke 14 hari, dan pesakit dia dah ambil ubat di rata-rata dan masih lagi batuk. So saya syorkan mereka yang ada masalah batuk berpanjangan lebih pada 10 hari ke 14 hari, dinasihatkan datang jumpa doktor pakar supaya kita boleh buat pemeriksaan lanjut. Selalunya di klinik kita akan buat pemeriksaan, kita buat skop hidung, kita tengok sinus, kita akan buat pemeriksaan di tekak, kemudian kita akan buat pemeriksaan dengan buat x-ray dada. Mungkin kita akan rujuk kepada doktor untuk buat skop perut, kita nak tengok takut ada masalah gastrik. So 4 kawasan ni yang kita akan tengok. And then dari segi rawatan untuk pesakit batuk ni, normally kita akan tengok masalah apa yang pesakit alami. Kalau sinus, kalau saya ENT, saya akan concentrate bahagian ENT. Kalau masalah sinus, selalunya kita akan bagi one course antibiotik. Dan kita akan bagi ubat spray hidung. Dan satu lagi kita akan bagi buat mentol dalam bentuk kristal, dia masuk air panas, dia akan sedut asap mentol. And then satu lagi kita akan bagi ubat untuk cairkan dia punya hinus, kita bagi ubat cair. And then satu lagi kita akan tengok juga tahap dia punya keterukan batuk, how severe punya batuk. Kalau dia punya batuk tu dia ada demam, sakit kepala dan hingus warna hijau kuning, selalu kita nasihatkan pesakit masuk dalam ward. So kita kena bagi ubat ikut darah, dan mungkin kita kena buat CT scan. Kalau dalam CT scan sinus confirm dia ada sinusitis, mungkin kita perlu buat pembedahan untuk sedut keluar hingus dalam sinus tadi. Itu kalau sinus. Kalau masalah di tekak tonsil, tonsil ni normally kita akan tanya pesakit berapa kerap dia mengalami sakit tonsil dalam setahun. Selalunya kalau tonsil, kalau kita operate buang tonsil, kalau dia ada masalah sakit tonsilitis 3 ke 5 kali attack dalam setahun, selalu kita advise pesakit elok buang tonsil tu. So tonsil ni bila dia kena infection, dia akan bengkak dan dia akan menyebabkan block. So bila block, dia akan menyebabkan masalah lain, dia akan menyebabkan masalah tidur berdengkur. Tidur berdengkur tu masalah lain tu. And then kalau dia punya masalah tonsil tu kadang-kadang dia akan menyebabkan nafas berbau busuk. Itu pun kita akan advise buang. Itu tonsil. So kalau saya sebagai doktor pakar ENT, sinus dengan tonsil, maka saya cakap tadi, kalau teruk dan ada demam, kita advise dia masuk ward sebab kita akan bagi ubat ikut darah lah. Sebab dia masalah kalau batuk berpanjangan, dia akan menyebabkan paling penting, kalau macam sinus tu, kalau disebabkan batuk sinus, kalau kita biar masalah sinus berpanjangan, nanti dia akan menyebabkan sakit kronik, sakit kepala yang berpanjangan. Nombor 2, dia akan menyebabkan hilang diri bau hilang. Nombor 3, dia akan menyebabkan nafas berbau busuk, kita panggil halitosis. So maksudnya sakit kepala, hilang diri bau dan nafas berbau busuk. Itu sebab efek kronik tonsillitis lah. Dan kalau kronik tonsillitis pun sama juga, dia akan menyebabkan nafas berbau dan tidur berdengkur. Tidur berdengkur ni masalah tidur berdengkur, dia akan menyebabkan kita tak puas tidur. So kita bangun pagi, kita rasa berat kepala, kita rasa sakit kepala, kita tak puas tidur sebab dia punya kawasan pernafasan dia block. Itu yang efek. Mana efek dia akan tidur berdengkur.
Kalau batuk disebabkan masalah keradangan, dia boleh menyebabkan chronic infection. Kalau chronic infection ni normally kita perlukan rawatan antibiotik ikut darah. Dan mungkin untuk jaga masa tertentu lah kita kena rawatan. Kanser. Okey. Kalau sinus dia tak ada kaitan dengan kanser. Kalau kanser hidung, dia punya tanda-tanda kanser hidung selalunya berdarah hidung. Nombor 2, kalau kanser hidung, dia punya tanda selera makan kurang. Nombor 3, berat badan turun. Nombor 4, kalau kanser hidung, dia ada demam low grade fever. Ada demam ni dia ambil ubat, dia tak kebah-kebah demam dia. So yang ni kita suspect kanser. Kalau kanser, paling penting kita kena buat endoscopic examination. Kita tengok dalam hidung, scope. Kalau kita kena nampak ketumbuhan dalam hidung tu, and then mungkin kita kena buat CT scan. Sebab kanser dengan sinus lain. Sinus tak boleh jadi kanser, tak boleh. Dia yang dua penyakit yang berlainan. Actually, batuk ni dia boleh berlaku pada semua peringkat umur. And then yang dari segi pemerhatian saya di klinik, dia batuk ni boleh berlaku pada lelaki dan perempuan, dan pada semua peringkat umur. Contohnya, kalau orang yang kerja dalam office, contoh dia kerja bank, office. Kalau office ada kapet, and then ada aircon. Sebab aircon kadang-kadang dia orang jarang servis dengan kapet, so air dalam bilik tu dia akan circulate, dia akan menyebabkan batuk. And then yang nombor 2, kalau orang kerja di kawasan yang berabuk, contohnya kawasan perindustrian, ini pun boleh menyebabkan batuk sebab sinus dengan segala tekak perindustrian. And then nombor 3, ini saya saya akan sebut merokok. Merokok memang mesti kena batuk, sebab bila kita merokok, kita punya mekanisme nak keluarkan kahak tu dia akan terencat, jadi dia boleh kena batuk. Okay, yang paling penting kalau kita ada masalah batuk, senang batuk. So selalunya kalau kita senang kena batuk ni, mungkin kita ada kaitan dengan alahan lah. So kita cuba elakkan makanan-makanan yang menyebabkan kita alah lah. Contohnya macam kalau kita allergic pada seafood, so kita kena elak ambil seafood. Dan kalau kita allergic pada habuk, kita kena, kalau kita kerja kawasan yang berhabuk, kita pun ada allergi, kita kena ambil precaution lah dengan pakai mask, sarung muka untuk elakkan. And then kalau kita cuba avoid kawasan yang macam berhabuk, and then kalau macam kawan-kawan yang merokok, kita cuba elakkan lah. Maksudnya kita cuba elakkan benda-benda yang kita allergi tadi tu. Kalau kita batuk berpanjangan non-stop lebih daripada 2 minggu, saya nasihatkan elok datang jumpa doktor pakar. So doktor pakar akan buat pemeriksaan lanjut. So kita kena pastikan apa punca batuk tu. Adakah batuk tu disebabkan masalah infection? Adakah batuk tu disebabkan masalah keradangan? Contohnya macam allergic rhinitis residu. Atau adakah batuk tu disebabkan masalah macam ada ketumbuhan, contohnya tonsil biji bengkak. Ataupun adakah disebabkan masalah gas, masalah paru-paru. So dinasihatkan kalau lebih dari 2 minggu batuk yang tidak reda, elok datang jumpa doktor pakar lah untuk dapat rawatan lanjut dan pemeriksaan lanjut.